Hari ini adalah hari bersejarah saya di mana saya dapat pergi convocation dekat Premier Hotel Kuala Lumpur. Rasa sangat-sangat happy. Jom, saksikan. Yelah, gemuk ke? Apa? Tak? Cikgu Zainab. Papa Ken. Apa? Mama Ken negeri 9. Persatuan Mama Ken Malaysia. Persatuan Mama Ken Malaysia. Teman member kelaparan. Kelaparan. Kelaparan ni ha dia. So kita kita minum dulu. Jom. Oh, depan tu. Memang tu. Dan nanti kita akan berlangsung selepas itu. Dan insyaAllah mungkin kita akan jumpa pada akhir. Pada jam 2. Ya. Kak Su. Kak Azma, Kak Azma, Kak Anida, Kak Syairawati, mana Kak Syairawati? Keti mana Keti? Wanita binti Muhammad. Next, Wan Aida binti Mustafa. Wan Aida binti Mustafa. Betul Okay, dengarkan yang kurang. Dengar, yang mana tak ada sebab itu saya. Sebab itu mesti Kak Syairawati. Kak Siti Nora. Hormat Menteri atas kesudian merasmikan majlis sebentar tadi. Tengah.
Riasa tengah rapat. Berikutnya Puan Nur Fiza. Raktai. Berikutnya Puan Fahiza binti Nur. Berikutnya Puan Yang Berhormat Datuk Sri dan Adik Kehormat, dimohon untuk mengambil tempat terlebih dahulu bagi Puan Roman Rianti dan juga Nur. Puan Sarah binti Hassan. Puan Mafiza binti Mahmud. Pula daripada negeri Terengganu dimulakan dengan sakit tak? Siapa bayar ni? Suria lah ni kalau bukan Kak Azma. Bukan. Topi sekali. Topi apa? Kalau bukan Kak Azma. Bukan Suria. Bukan Katie Misty. Suria. Thank you Suria. Thank you so. Thank you. Silakan Puan Wan Lija binti Wan Juso. Senyum. Kejadian hari ni nak gosok ni sebab basuh basah terkoyak. Thank you Cik Suami, thank you Cik Suami gosokkan kita punya baju jubah pagi-pagi baru kan. Cikgu tengok sini cikgu.
Cikgu kasih. Kat situ cikgu kasih. Senyum, senyum. Oi, semua berkerumun kat cikgu ni? Ha? Ada. Boleh nanti kita masuk. Apa Yan? Nak ambil gambar? Ni nak ambil dengan cikgu ke? Boleh, boleh. Ni sebelum tu terlepas ke depan. Cikgu Zainab. Ni cikgu Zainab. Ni cikgu. Kasih. Kan sini. Boleh. Apa ni? Lain je? Lain je cat eh? Lain je muka. Cat. Kak Azma pula. Kak Cikta. Cikta. Lupalah. Aduhai. Kak Mafiza dah ada gambarnya. Ni Mama K. Mama K Melaka. Kak Rose. Kak Rose. Kak N. Ya, Kak. Jangan jangan. Pakai N. Mata. Mata, mata. Ah, ala showman, showman, showman. Wah. Ini nama dia Kak N. Kak N ni Mama K Melaka. Nanti daripada Johor kita Kalau Johor Kalau Johor pun tau kuat sikit. Tak terkesan ya dengan bacaannya alhamdulillah. Nogori 9. Johor. Dengan ini diumumkan sidang dibuka. Seterusnya Rumah Datuk dan Binti Bahar. Anwar Kamisa Binti Baharudin.
Hasnam binti Soeh. Baiklah. Dengan ini dijemput sekali lagi yang berhormat Datuk Dan Yang Berhormat. Baiklah, bagi. Kita akan teruskan sharing. Okay. Dimulakan dengan Cik Yah binti Idris. Juraidah binti Muhammad Daud. Juraidah binti Muhammad Daud. Seterusnya Norazlina binti Ludin. Anida binti Hashim. Jasnuratul Maslaili binti Ram. Azmah binti Paiman. Siti Noran Niza binti Zainuddin. Nur Syahirawati binti Ahmad. Samsiah binti Rasib. Ainun binti Mahmud. Rosita binti Muhammad. Aida binti Mustafa. Emma Malini binti Ahmad Zohdi. Mazuriana binti Zainuddin. Norazita binti Abdullah. Seterusnya Khadijah binti Ishaq. Dipersilakan Nur Marianti binti Bedul. Sahria Hasan. Maafiza binti Mahmud. Noranita binti Ismail. Nur Hayati binti Osman.
dah sampai dekat Johor. Ya, hujan emas di negeri orang, hujan payung di negeri sendiri. Betul ke? Betul kot. Ha, bestnya